Learn and practice essential action verbs in English. Cry. Cry. Jump. Jump. Fall. Fall. Eat. Eat. Sleep. Sleep. Walk. Walk. Read. Read. Write. Write. Draw. Draw. Sing. Sing. Dance. Dance. Shout. Shout. Laugh. Laugh. Play. Play. Study. Study. Teach. Teach. Cook. Cook. Swim. Swim. Clap. Clap. Stand. Stand. Touch. Touch. Sit. Sit. Smell. Smell. Taste. Taste. Hug. Hug.
Open. Open. Push. Push. Pull. Pull. Build. Build. Break. Break. Clean. Clean. Wash. Wash. Brush. Brush. Cut. Cut. Pack. Pack. Plant. Plant. Hide. Hide. Close. Close. Choose. Choose. Throw. Throw. Kick. Kick. Catch. Catch. Hit. Hit. Win. Win. Share. Share. Give. Give. Lift. Lift. Turn. Turn. Carry. Carry. Bend. Bend. Stretch. Stretch. Shake.
Shake. Wink. Wink. Blink. Blink. Nod. Nod. Spin. Spin. Climb. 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 Slide. Slide. Hop. Hop. Thanks for watching. Please subscribe.